Nalik je seng tu teng-teng. Amun cakri bahaya ublay dan kumnur amun ke khamat jungah ke kham itenat itu iban syong tu hajan. Ke soitan he arsap beli je seng dari pek samla ne. Wat cu sengap kum ya kata. Je long samla tak pek je te. Lompap kata. Ban itenat lompap. Lelam ya kenduk perahang ni ya kenduk pasal saya. Ya kenduk nak ya kibri nak kelop. Tadau. Ap ya kepor jung terai.